Dobry, dobry. Ingat pasal jalan. You tengok untuk meter lah. RM8 tadi. Minyak kau macam ni tau. Yalah, sekian sekian tu. RM10 sekian. RM27 tadi. Ya, yeah, last time kan. Kenapa meter you laju, diangkat, kita minyak pun nak keluar. Nampak tu. Jalan sendiri je. RM1 tu. Daripada RM10 macam ni. What is this? Tapi beradil lah sikit. Kena check lah selalu. Mati lah eh macam ni. Tuang pergi sana, tuang, tuang, tuang. So, okay. Take a note. I faham. We trust you and pour the petrol. It end up macam ni. Okay, tak apa. Now you replace back my oil. Naik satu bar je. Awak nak apa?